Of now where are we going to get that answer if it it's not from the Quran? So yeah, all in all, yeah, you will be extremely clever if you put all this intelligence into one package. click. and all this yeah, is enclosed within the Quranic intelligence for long time. MashaAllah. <laughs> Dr. Hal berhenti. bagi saya bagi apa berhenti. dia selalu, dia faham sangat kalau dalam forum ini memang nevermind, this is our first round not the second part of the discussion insyaAllah terima kasih Dr. Har atas uh, the starting point uh, sebab saya teringat saya belajar psikologi dulu of course Maslow uh, is the third way of psychology dia panggil the modern human, humanistic psychology dan itu memang merupakan satu idea, satu teori yang macam Dr. Har kata sepatutnya kita dulu Islam down membangunkan insan dan manusia Baik, kita kembali kepada Dr. Firdaus pula Dan saya akan bagikan peluang tukar-tukar Jadi kita tak kesenal ni kalau Dr. Ham lah Sada tak tapi kita pandang pulak lagi InsyaAllah, jadi Dr. Firdaus Dalam pengalaman doktor, sebelum kita masuk kepada Aktiviti doktor uh, Bila kita bercakap tentang kasih sayang Cinta Rasanya we have too much of it Every day people talk about love And yet we have problems we have marriage that only last one, two, three years. <coughs> we have kids, anak-anak remaja yang keluar dari rumah mencari kasih sayang tak di mana. And in the end, ended up in a very bad situation. Apa pandangan okay. Terima Kasih moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Shrahi Sadri Wa Yasri Amri Wahle Nata Mintisari Ya Dan dikasihi maklumat untuk Ustaz Jamilah kita yang bukan kepada International Muslim Women Union Ibu, yang bahagia Presiden kita Ibu, yang dihormati hadirin yang sebenarnya penuh dengan kasih sayang kerana tanpa kasih dalam hati hadirin hari ini, tidak mungkin kita dapat bersama-sama sepetak bersama Ibu. kita bawa in intro ya Terima kasih kepada uh, Puan Moderator Walaupun kali pertama saya bertemu dengan Puan Moderator Tapi rasanya uh, ikatan cinta itu melangkaui segala-galanya Ya, Apabila kita sama-sama berjuang dalam medan yang sama Di situlah wujudnya rasa cinta Dan apabila saya minta uh, penyelidik saya untuk membuat sikit kajian dalam Al-Quran untuk melihat sejauh uh, berapa kali Berapa banyak Allah menekankan tentang Perkataan kasih Azamun huq, mawadah, rahmah dan sebagainya Masya Allah Setiap 15 ayat Allah akan sebut tentang perkataan kasih Dan sayang Jadi walaupun tadi uh, Dr. Halina menunjukkan tentang Maslur, syaraki dan sebagainya Tapi kalau kita rujuk kepada Al-Quran Daripada awal ayat Daripada awal ayat diturunkan kepada kita Semuanya berkait dengan kasih dan sayang Dan nama-nama Allah itu juga penuh dengan kasih dan sayang Ar-Rahman dan Ar-Rahim Jadi apabila saya diminta untuk membicarakan tema Nur Kasih Nur Cahaya Kasih Saya rasa cukup, cukup bersyukur Kerana kita bukan berada di dalam satu stadium yang yang cukup ramai tapi audiens kita begitu eksklusif dan semuanya datang dengan penuh rasa kasih dan sayang. Ya, mawaddah wa Alhamdulillah. Dan apabila uh, Puan mereka kita saya ceritakan sedikit tentang kasih sayang uh, di kalangan anak-anak remaja kita, mungkin ada baiknya jika saya kongsikan sedikit pengalaman saya, walaupun waktu itu masih lagi uh, bertugas di Menara bagaimana uh, rasa terpanggil untuk melihat kepada realiti yang dialami oleh masyarakat hari ini. Jadi kalau kita melihat di negara ini, kita lebih kepada teori. Banyak teori yang wujud sehingga dikatakan bahawa salah satu uh, penyelesaian kepada kejala sosial dan majlis dengan memperkenalkan pendidikan seks di sekolah misalnya. Ya, begitu banyak teori yang dilemparkan tetapi hari makin hari semakin banyak kejari sosial yang berlaku di kalangan remaja kita. Semua remaja ini punya ayah dan ibu. Sudah tentu ayah dan ibu yang melahirkan anak-anak remaja ini penuh dengan kasih dan sayang. Tak mungkin ada seorang ibu pun yang tidak kasih pada anaknya. Dan tak mungkin anak juga tidak ada tidak kasih pada ibunya. Namun, ada kalinya kita terlalu. Saya cuba kaitkan balik dengan surah Al-Isra' yang dibacakan oleh anak jari kita tadi ya. Dan walaupun sepanjang perjalanan apabila saya terpaksa membawa kota saya, seorang aktivis ya, yang merupakan bekas ketua musyik makpas yang pertama dan kadang Dan saya rasa saya ini membacakan anak itu untuk untuk menyedarkan diri saya dan semuanya bahawa macam mana Allah tekankan sampaikan fala tak pula umat ufik. Dan sebab kata, ah pun tak boleh kepada Ayah ibu kita Macam tu sekali Allah kasihkan kita Supaya kita kasihkan dengan ikhlas Kepada ayah dan ibu kita Memang mudah untuk Mengasihi ayah dan ibu Waktu mereka masih lagi Sihat dan sebagainya Tapi saya yakin ayah ini lebih kepada kita Yang menghadapi ibu bapa Waktu usia tua mereka Dan saya cuba bahas sedikit sahizat yang ditulis oleh al Zali tentang Orang tua Wahai anakku, apabila aku tidak lagi mampu untuk berjalan, maka janganlah kau malu untuk memimpinku. Wahai anakku, apabila aku makan dan menyimpah-nyimpahkan meja, janganlah kau marah pada aku. Semuanya, suatu kau kecil, suatu kau baik, kau makan dan menyimpah-nyimpahkan makanan. Nama aku terima dengan penuh senyuman dan kasih sayang. Wahai anakku, apabila aku meminta kau berkata, dan apabila aku mengulang-ulangi cerita yang sama, jangan kau marah hati aku dan mengatakan aku nyanyi Kerana suatu kau kecil, kau minta aku bacakan buku-buku cerita berulang-ulang kali tanpa jemur. Sehinggalah kau tertidur. Wahai anakku Aku tidak minta pembahasan, Hanya aku minta Sebuah aku Muhammad Sedikit petition daripada Al-Razali berkenaan dengan orang tua ya Sebab saya mulakan dengan orang tua Sebelum pergi kepada remaja Dan semua kita Semua kita juga banyak usia Akan berlari waktu tua Setiap bila saya lihat Bonda saya sendiri waktu mudanya Seorang aktivis ke sana kemari apabila tua melihat saudara Jamilah masih lagi bersemangat dan masih lagi mempunyai rasa untuk untuk ke ketengah bersama-sama dengan orang yang muda ya? dan saya minta kita juga ilmu dan juga mana-mana persatuan yang tua, yang lepas usah ditupakan kerana tanpa yang tua, tidak wujud yang muda nasihat dan juga pengalaman yang tua itu begitu penting untuk kita jadikan kepaduan kepada diri kita semua dan saya kaitkan sikit dengan gejala sosial yang ramai oleh remaja kita kerana kurangnya kasih sayang kita rasa kat ibu bapa begitu begitu hebat dengan kasih sayang begitu um, prihatin dengan kasih sayang tetapi tanpa kita sedar kasih sayang kita berikan kepada anak-anak remaja dianggap sebagai kongkongan dianggap sebagai leteran dianggap sebagai pening semak. Begitu sekali jauhnya antara kita dengan mereka. Sedangkan bila kita tegur mereka, kita sedarkan mereka supaya tidak pulang malam sebagainya. Itu merupakan kata kasih kita kepada anak-anak remaja. Tetapi anak-anak remaja melihat kita sebagai seorang tua yang penyibuk. Sebagai seorang tua yang tidak faham peredaran zaman. Jadi di situ ada satu kelompongan ataupun vacuum between these two generations. Jadi macam mana untuk kita menjadikan diri kita walaupun telah tua tetapi berhati muda dan cuba memahami anak-anak kita supaya dapat kita bersama-sama dengan mereka. Pengalaman di menziarahi anak-anak remaja di Hendrigani, penjara Hendrigani misalnya. Anak-anak usia 13 tahun, 14 tahun Wajahnya handsome, tampan Tak mungkin Saya lihat bila anak-anak itu tampan Yang lengkap segala-galanya Tak mungkin mereka ini Tidak dikasih oleh ibu bapa Tapi apakah yang menyebabkan mereka akhirnya Terbuang dan terbiar Dan akhirnya Membesar di penjara-penjara dan berdasarkan pengalaman mereka sendiri Mereka mengatakan bahawa Apabila mereka keluar dari penjara Mereka tidak akan kembali kepada ibu dan ayah Kerana merasa malu Tidak akan kembali kepada keluarga dan juga kampung halaman Kerana merasa malu Jadi ke mana mereka? Dan di sini lah kita kaitkan dengan peranan International Muslim Women Union Ataupun ini dan pelbagai lagi NGO yang makin hari makin tumbuh dan cendawan Tapi di manakah di mana tak koordinasi ataupun koordinasi di antara semua NGO ini dalam mengalami masalah gejala sosial terutama di kalangan remaja kita saya tertarik dengan International Muslim Women Union merupakan seorang ahli yang terkini apabila kata international dia ya, walaupun saya sendiri mengasaskan satu yayasan yang bernama GIF Foundation ataupun g i f gabungan insan, fikrah dan tenaga gabungan membangun insan dengan fikrah dan tenaga tapi saya rasa uh, cemburu dengan imbu kerana perkataan international. Ya, yeah. sebab so, itulah I was uh, informed that some of our guests are also international uh, people. So you are most welcome to our sharing session here. Yeah. Even though I might spend more time in English, in Malay. Tapi I think uh, if I spend quite some time in Malaysia, the easiest language is bahasa Melayu. Itulah yang dikatakan oleh anak-anak murid saya di UAE Bahasa Melayu mudah Tidak seperti bahasa Arab yang dikuasai oleh maklah kita ya Susah untuk menguasai bahasa Arab Kalau tidak semua orang, saya pun nak cakap bahasa Arab sekarang ya Bahasa Inggeris begitu mudah Tetapi lebih mudah lagi bahasa Melayu InsyaAllah, you can understand It's so simple in Malay Because you want to say plural There are so many kerusi We just say kerusi, kerusi There are so many chairs If you want to say uh, Orang uh Or -oh. Pasal you want to say in theory, you say orang-orang So simple Okay Alright. Uh, saya rasa saya ada masa lagi Sikit lagi masa untuk saya katakan sikit dengan ilmu Dan apakah peranan yang ilmu boleh mainkan bersama-sama dengan NGO yang lain ya Yang begitu banyak yang ada di Malaysia hari ini Terutama ilmu Sebagai international dan Muslim Ya ada dua benda yang penting International dan Muslim dan, dan ini juga merupakan satu cabaran kepada uh, pucuk pimpinan ibu dan juga adik-adik ibu kerana sebagai international muslim Women Union sepatutnya ibu ke depan sekali kita ada di Malaysia International Women Union Yang dia, dia selalu juga buat high tea dan sebagainya tapi kita ada International Muslim Women Union saya rasa jauh lebih hebat daripada sisters in Islam jauh lebih hebat daripada pelbagai enjur Islam yang lain dan kita menggabungkan muslim kita, muslimah kita tanpa mengira warna kulit dan sebagainya so itu boleh dan Alhamdulillah bila dijemput untuk uh, majlis um, sesi Haiti ini saya lebih uh, mu, uh, rasa lebih mesra untuk kita panggil sesi perkongsian ataupun uh, sharing session dan sharing ini saya kaitkan sedikit dengan sharing, caring and loving. Ya, yeah. sebelum kita kasih seseorang tu, kita mesti kongsi dulu. Selepas kita kongsi tu, kita mesti caring. Kalau kita tak ambil berat hal lah mereka, kita tak prihati, macam mana nak wujud ikatan kasih tu sendiri. So, insyaAllah Allah sharing, caring and session ini yang eh, dianjurkan oleh you akan menjadi satu Uh, satu penentu untuk kita mencorak langkah kita lebih sistematik dalam menangani gejala sosial yang sebenarnya bermula daripada diri kita juga. Kenapa diri kita? Kerana dalam Islam ada fardu ain, ada fardu kifayah. Itu bukan anak saya, anak orang yang masuk penjara, yang buat jahat, yang sebagainya, anak orang. Tapi itulah yang dikatakan fardu kifayah. Fardu yang perlu kita ambil berat dan kita ambil prihatin untuk anak-anak kita sendiri ya walaupun dari segi dari segi uh, keperluan kita lebih kepada keperluan makanan dan minuman tapi seperti kata Dr Halina ya kita tak mungkin hidup bersendirian bayangkanlah ya kalau kita tak nak ada masalah sosial kaya remaja kita tak nak remaja-remaja tidak remaja baik kita nak anak-anak kita saja anak-anak kita tidak boleh hidup tanpa rakan-rakan sebayanya dan salah satu daripada, uh, salah satu daripada findings ataupun uh, keputusan yang kita dapat daripada pengalaman kita bersama dengan remaja di penjara ialah semua remaja ini mengatakan bahawa mereka ini jarang sekali yang solat 5 waktu.